Nak tanyalah korang, bila kau panggil kontraktor Melayu buat kerja dengan bila kau panggil kontraktor Cina buat kerja, apa perbezaan dia? Perbezaan dia memang ketara. Satu Malaysia orang bercerita. Aku ada satu formula untuk Melayu berjaya di Malaysia ni. Aman, berjaya, damai. Simple saja. Simple. Nombor satu, kau dengar. Nombor satu, kau dengar sini. Iaitu. Nah, perlu kalian dengar, semoga yang saya reaction ini bisa memberikan edukasi dan bermanfaat buat kita semua, terutama buat orang Malaysia, orang tempatan di Malaysia. Oke, sahabat-sahabatku, sebelum saya reaction, saya ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Ridwan Channel. Kali ini saya akan mereaksi tentang dunia konstruksi di Malaysia, karena ini ada hal yang sangat menarik sekali untuk kalian simak. Seperti apa tajuknya? Ini mempunyai tajuk "Orang Melayu Tidak Percaya Orang Melayu", dan kalau orang China lebih percaya orang Melayu. Oke, seperti apa videonya? Ayo kita simak sampai habis, jangan di skip-skip agar tidak gagal paham. Nah, untuk di konten reaction ini bukan hanya untuk sekedar mencercah ataupun mendedah, bukan. Ini memang saya bertujuan untuk kita sama-sama untuk berpikir maju, berpikir idealistis, tidak berat-berat saja yang dipikirkan. Oke, seperti apa videonya? Yuk kita simak selengkapnya. Itu buangkan hati berdengki sesama kaum. Keduanya, buangkan cemburu dengan kaum lain, iaitu jangan berperkauman. Okey. Keduanya bekerjasama dengan bangsa yang maju. Jangan buat musuh. Jangan. Kita berbaik dengan kaum yang maju. Kita belajar. Nombor tiga, jangan jual agama. Walaupun kita bersama dengan kaum yang bukan Islam, yang maju, contohnya Cina, janganlah sampai kita jual agama. Janganlah sampai kita sama kita menjual, menunggang agama. Relax saja, Islam itu tenang saja. Ya. Dan kalau kau buat ni, kau belajar dan terus akhirnya kau belajar, maka kau pasti selamat dan pasti kau berjaya. Jangan pandang kulit. Jangan pandang. Iaitu perjuangan dalam memajukan diri, bangsa, keluarga dan agama perlulah diterapkan dalam hati nurani kita. InsyaAllah pasti kau berjaya. Simple saja. No racist. Siap. Wow, luar biasa guys penyampaian beliau. Sekali-sekala kali ini Ridwan Channel pengen mereaction sebuah konstruksi di bangunan. Salah satu para subkon rata-rata di Malaysia macam-macam, ada yang subkon Melayu, kontraktor tuh. China pun ada, India pun ada. Nah, kali ini saya di Malaysia, maaf ini bukan cakap besar, saya juga lumayan tahu, ikut toke Cina, toke Melayu, toke India, toke orang Indonesia sendiri pun sudah pernah. Oke, seperti apa videonya saya akan reaction buat sahabat-sahabat saya untuk edukasi saja. Nah, ini yang saya herankan, beliau mereaction tentang kontraktor subkon ataupun kontraktor renovation ataupun macam-macam lah di sektor bangunan ataupun konstruksi. Ini mengenai kontraktor, perbedaan orang China punya style kerja, kontraktor Melayu punya style kerja. Nah, kalau untuk kontraktor pada bangunan tuh memang rata-rata ya China, Melayu. Jadi mesti ada beza. Karena apa? Ini saya berikan tajuk orang Melayu itu pun tak sepenuhnya percaya sama orang Melayu. Tapi yang membuat saya menarik ini, yang saya ingin mereaksi, orang China lebih sepenuhnya percaya dengan orang Melayu. Tidak percaya seperti apa? Seperti tender besar mana-mana pun dapat pengesahan pun dari orang Melayu. Makna pun dia lebih percaya orang Melayu. Oke, kali ini saya akan tunjukkan untuk
para sahabat-sahabat saya mengenai perbedaan konstruksi ataupun kontraktor pada konstruksi, yaitu toke Cina ataupun toke Melayu. Seperti apa reaksi orang Malaysia menilai kontraktor kedua-dua? Nak tanyalah korang, bila kau panggil kontraktor Melayu buat kerja dengan bila kau panggil kontraktor Cina buat kerja, apa perbezaan dia? Perbezaan dia memang ketara. Satu Malaysia orang bercerita, kan? Panggil orang Cina atau kontraktor lah mana-mana yang meniaga construction ni, pembinaan ni, dia kalau ada subcon, kan? Dia panggil orang Cina atau orang Melayu. Orang Melayu apa masalah dia? Beza dia. Apa beza dia? Masalah lah, kan? Kejap-kejap minta duit. Kejap-kejap minta duit. 30%, 40% minta duit dulu, baru buat kerja. Barang nak sampai pun minta duit dulu. Betul? Tapi orang Cina, tak. Dia hantar barang, baru dia minta duit. Bezanya, ataupun kadang-kadang dah siap kerja, baru minta duit, babe. Ini perkara yang aku rasakan masalah paling besar. Orang Melayu pun tak percaya orang Melayu sebenarnya. Orang Cina percaya orang Melayu lebih. Orang Melayu ni percaya orang Melayu pada bab makan je. Tapi kalau bab lain, construction ke apa ke, kita panggil orang Cina sebab apa tau? Kau tanyalah kawan aku berjanggut berserban bersumber pun, panggil orang Cina. Sebab Cina ni dia buat kerja, dia boleh siap dulu, lepas tu tunggu back to back. Apa perkataan back to back? Payment dah dapat baru bayar. Senang cerita mah, meniaga tak payah modal, babe. Bini aku sendiri pun buat construction pun tak payah. Hello je. Hello brother. Bila mau pasang ni, awak dapat projek lah kerajaan dia, kan? Baru dapat. Okey. Terus datang buat jalan, buat apa semua tau. Depan mata aku tau. Ni apa masalahnya? Orang Melayu? Kau panggil orang Melayu? Siaplah duit kau, berkepuk-kepuk ke kuih kau kena keluar dulu. Lepas tu kau gigil tau. Kerja kalau tak siapkan, dia larikan, habis duit kau. Tapi Cina, dia siapkan dulu. Kau tak kisah buat. Kalau salah, kau boleh marah dia pasal apa? Kau macam buat macam ni, Acong. Kau buat macam ni, sebab kau tak bayar apa-apa lagi. Dia takut. Yang Melayu ni dia dapat duit, dia boleh melawan, dia boleh tutup handphone. Lepas tu dia boleh lagi. Aduh, Masya Allah, kan? Oh, nak cerita pasal Melayu, banyak cerita pasal aku buat konten pasal Melayu, bukan Melayu, kelemahan Melayu ni semua. Memang harap-harap kau belajar, harap kita hati-hati belajar. Aku nak sayang Melayu, aku tolong Melayu juga, kan? Tapi bila terkena tu kecewa lah, kan? Okey, kita berjuang bahasa. Of course Cina pun tolong bahasa dia, kita tak nafikan. Tolong bahasa sendiri tu tak salah, tapi cara tolong tu, orang tolong ni kadang apa, memberi je. Banyak orang tolong nak bagi sedekah je. Tapi aku nak tolong, nak bongkarkan kelemahan. Aku nak buka kelemahan, aku nak sampaikan kelemahan ni perlu dikikis dan buang. Tapi ada satu benda yang membuatkan mereka tak boleh belajar. Ego. Okey, like, follow, comment, share dan ego. InsyaAllah kita bersama demi menegakkan, membantu bangsa Melayu Islam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lumayan berbobot ini untuk referensi beliau mengenai kontraktor Melayu dan kontraktor China yang di Malaysia. Nah, semoga buat para kalian netizen Malaysia ini bisa mengetuk hati kalian untuk mengikis hal-hal ini, untuk perlu Anda sikapi. Walaupun mau kontraktor Cina, kontraktor Melayu, kontraktor India, pekerjanya pun kebanyakan Indonesia ataupun Bangla. Percayalah. Oke, nah kali ini ada yang membuat saya merasa pelik. Bila kita buat rumah renovation, aku nak tanya orang Melayu seluruh Malaysia ni. Wah, Melayu pejuang bangsaku. Bila kau buat rumah, kau panggil kontraktor Cina ke Melayu? Dan kalau kau panggil tu, hati kau nak tanyalah buat rumah kau ni, biasa panggil kau yakin dengan kontraktor Melayu ke Cina? Kontraktor buat kerja rumah ni, buat pagar ke, buat lantai, buat simen, buat dinding batu, pecah rumah ke apa ke, buat kitchen cabinet ke yang cantik-cantik kan? Kau panggil kontraktor Melayu ke Cina? Ni orang Melayu ni, orang Melayu, tolong jawab. Kau panggil kontraktor Melayu ke Cina? Aku, maaf cakap, aku sayang Melayu, tapi kadang-kadang hati aku lebih suka panggil kontraktor Cina banyak kali. Sebab aku banyak kali terkena. Baru-baru ni aku buat tandas di rumah kampung bapa aku, kontraktor Melayu. Aku tak panggil lah sangat, adik-adik aku yang panggil. Akhirnya tandas tu siap,
tai yang kau berak tu tak mau, bila flush dia tak mau turun, dia sangkut terapung behek. Tai tu terapung, kau kena tarik tuang air lagi, pelan-pelan dia turun. Kalau tarik tu besar, dia tak mau lepas. Dan bila kau tunggu orang kedua nak masuk tanda tu, kau akan tengok tarik orang yang sebelum tu. Apa kau rasa? Apa kau rasa? Okey, aku nak kau komen jujur lah. Berapa banyak kontraktor Melayu Nanti saya komen jujur. yang bungkus berapa banyak? Sebab ni lah aku nak bawa kepada satu perkara, satu pandangan yang mana kita perlu berubah. Aku sayang Melayu, jangan salah faham. Like, follow, comment, share. Assalamualaikum. Dan Rizal. Wow. Nah guys, kali ini saya cakap terang mau komentar mengenai tadi beliau pasal kontraktor Melayu membuat tandas di rumah ayah beliau. Nah, kalau untuk bicara tandas itu ada dua jenis. Untuk tandas yang duduk biasa pun dia pakai pipe itu memang punya air turun macam ini, dia straight. Kalau untuk tandas yang buat jongkok punya itu ada dua pattern juga. Yang las punya ujung pipe pembuangan tuh ada yang straight sampai lubang pipe, ada juga orang yang tak straight, ada lebih lari, mungkin ada beza sini punya lubang yang pertama buat Newtonnya itu, ada yang belakang lagi sepatutnya dia membuat dalam itu seperti mau ajian, seperti mangkok dia buat, seperti pinggan mau semen licin-licin biasa macam itu, agar air cepat turun, kotoran pun ketika kena siram cepat keluar. Nah, biasa kadang saya sendiri ini sama halnya dulu saya punya rumah pun sama seperti ini kasusnya. Saya pulang kampung, saya buka sendiri. Ya maaf, ini bukan cakap macam mana. Terpaksa saya buka sendiri. Ya saya mikir macam inilah. Ini kotoran-kotoran keluarga saya sendiri. Makanya saya sampai buka sendiri. Saya kasih kapur biar tak ada bau. Karena untuk di perkampungan di daerah saya, di kampung Indonesia sana, dia sistemnya bukan macam di Malaysia seperti perumahan. Kan dia kita buat rumah pun macam tanah kita sendiri, kita buat rumah. Untuk penyimpanan air, pembuangan, dan kotoran tersebut itu terbagi dua. Terkadang dia punya air dan kotoran itu tak boleh asing-asing, makanya jadi berkumpul satu, ataupun air itu tidak bisa menyerap. Bahkan ada yang memakai macam tangki fiber, macam air punya, dia langsung korek GCB, masuk, timbus tanah, atas bagi konkret itu macam saja. Macam-macam kalau untuk di perumahan yang memakai tanah sendiri. Kalau untuk di perumahan, saya rasa di sini pun sudah dari sistem pembuangan saluran pada air kloset itu sudah pergi ke kolam najis. Nah, kurang lebih seperti itu, sahabat-sahabatku. Ya, untuk yang belum subscribe, silakan subscribe karena subscribe itu gratis. Oke, sampai di sini reaction Ridwan Channel. Semoga menjadi reaction yang menarik Anda simak. Jumpa lagi di konten berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.